Hai, salam sejahtera. Selamat pagi kepada anda di luar sana. Anda sudah menonton Awani Pagi bersama saya, Geegee Ahmad dan juga Azib Zikri. Pastinya hari ini, 1 Mac 2024, sedar atau tidak sedar, kita sudah pun masuk bulan Mac, dah habis dah 2 bulan untuk tahun ni kan? Sekejap sangat. Sekejap sangat. Dan kita baru saja menjalani, saya kira untuk tahun ni, cuti untuk Thai Pusam, cuti Tahun Baru Cina kan. Ada yang paling excited untuk kita semua ialah pastinya bulan Ramadan lah. Bulan Ramadan, insya-Allah jatuh pada 12 Mac ini. Pastinya tak sampai berapa hari je lagi, saya kira seminggu lebih lagi ya. Mereka yang belum ganti puasa bolehlah buat segera sebelum memasuki bulan Ramadan, dan pastinya 1 Mac ini ada banyak ya perkara-perkara baru yang sudah dikatkuasakan di Malaysia, antaranya berkenaan dengan SST JJ. Betul. Ini berkaitan dengan SST 8%. Yang mana cukai jualan dan perkhidmatan SST ini akan naik ke 8% berbanding 6% berkuat kuasa hari ini. Bagaimanapun kadar baru ini tidak merangkumi perkhidmatan untuk makanan dan minuman, telekomunikasi dan juga tempat letak kereta. Peningkatan kadar SST baru ke 8% ini diumumkan sebenarnya dalam pembentangan bajet 2024 Oktober yang lalu, dan ia sebahagian daripada usaha kerajaan untuk meningkatkan daya tahan kewangan negara sambil mengurangkan defisit belanjawannya. Dan langkah ini akan membantu kerajaan terus untuk menjana pendapatan negara, dan bagaimanapun keputusan untuk pengecualian bil air dan elektrik daripada kenaikan ini masih belum dimuktamadkan, dan apapun peningkatan kadar ini dijangka akan menambah hasil kutipan kerajaan. Tahun lalu Malaysia sekadar kutip kurang RM30 bilion. Tapi untuk SST 8% ini, jangkaannya kenaikan hanya RM3 bilion daripada kenaikan sebelum ini. Jadi tetap perlu diadakan kenaikan untuk membantu, saya kira, hasil kutipan kerajaan. Tapi apa pun yang kita risaukan adalah kesan rantaian daripada peningkatan kadar SST baru ini. Benar ia tidak dikenakan ke atas perkhidmatan untuk makanan, minuman, telekomunikasi dan juga tempat letak kereta, tapi logistik itu tetap dikenakan ya. Perkhidmatan logistik masih dikenakan. Maka kita risau juga kalau mungkin makanan dekat restoran tu akan naik sikitlah harga makanan, sebab bil elektrik, bil air mungkin akan naik, dan juga logistik pun akan naik. Ya, bila itu pasti. Logistik naik ni sebenarnya lah dia merangkumi ya, semuanya nak hantar makanan, nak hantar barangan, semuanya turut terjejas. Dan antara satu lagi, 1 Mac ini kita tahu bil elektrik juga akan meningkat, tetapi ini menurut Kementerian Petra, kementerian yang baru dinamakan ini, 6.96 juta pengguna kategori perumahan tidak akan dikenakan SST, di mana sejumlah 84.3% pengguna kategori perumahan di Semenanjung tidak terjejas dan masih tidak dikenakan cukai perkhidmatan, dinaikkan daripada 6% kepada 8% bermula hari ini. Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra dalam kenyataan berkata cukai perkhidmatan hanya dikenakan ke atas penggunaan yang lebih daripada 600 kWh bagi perkhidmatan elektrik. Jelas kementerian berkenaan, sekitar 15.7% atau hanya 1.29 juta pengguna kategori perumahan yang menggunakan elektrik melebihi 600 kWh. Berdasarkan jumlah berkenaan, Petra menambah pengguna kategori perumahan terbabit akan mengalami kenaikan bil bulanan antara 0.01 sen hingga RM45 sebulan atau 0% hingga 1.66% sebulan. Dan sebenarnya subsidi ini merupakan subsidi bersasar yang merupakan pendekatan kerajaan dalam ingin membantu golongan berpendapatan rendah, dan hanya dikenakan cukai perkhidmatan kenaikan 8% itu kepada mereka yang menggunakan elektriknya lebih 600 kW. Kalau lebih 600 kW tu, kalau daripada pembacaan saya jugalah adalah kalau kurang, kalau anda punya bil elektrik kurang pada RM219, anda tidak akan dikenakan dengan SST 8%. Tapi kalau lebih daripada RM219, maka anda akan dikenakanlah. Tapi bil elektrik rumah saya adalah lingkungan begitu. Kadang-kadang di bawah RM219, kadang-kadang di atas RM219, ikut cuaca lah. Ni musim panas lagi banyaklah saya buka aircon kan. Jadi bagaimanapun pada kita di luar sana, mungkin ada antara kita macam saya yang tidak dapat lari daripada kenaikan ini, tapi apa pun ia masih lagi dibahaskan berkaitan dengannya. Kita nak satu mungkin keputusan muktamad itu mungkin akan dibawakan dari semasa ke semasa, sebab ramai lagi pihak yang tidak bersetuju di atas kenaikan ke atas kadar elektrik ini. Baik, seterusnya ini kita nak bercakap lagi satu perkara penting apabila masuk bulan Mac adalah e-filing. Bagi anda di luar sana yang sedang menunggu ataupun masih lagi tertanya-tanya, perkhidmatan e-filing bagi tahun taksiran 2022 sudah pun dibuka pada 1 Mac 2023. Dan pembayar cukai boleh menggunakan e-filing di laman web hasil www.hasil.gov.my. Anda boleh pergi ke MyTax, perkhidmatan Easy Hasil, dan pilih e-filing. Dekat situ anda boleh isilah macam biasa setiap tahun kita akan isi. Penting pengisian e-filing ini sebab untuk kita masukkan semua perbelanjaan kita, gaji kita dan sebagainya. Mungkin ada teks yang kita terlebih banyak bayar. Rugi kalau anda tidak filekan teks anda, cukai anda ini. Jadi jangan lepaskan peluang kerana LHDN sarankan untuk anda lakukan secepat mungkin. Dan kalau tak tahu nak isi, anda boleh sebenarnya pergi ke kios-kios LHDN yang berkaitan, berdekatan. Mungkin boleh minta mereka ajar untuk orang kali pertama nak isi pun boleh pergi. Dan pembayar cukai boleh membuat persediaan awal dengan mengumpulkan resit, invoice, EA form, jangan lupa. Jadi penting e-filing ni untuk kita semua isi, sebab kalau siapa tak isi memang banyak masalah di kemudian hari. Anda tak dapat bantuan sara hidup, anda akan dikejar. So kalau anda ada lebihan pendapatan juga, anda kena declare juga. Sebab kadang-kadang ada macam mitos lah. Dulu masa saya awal-awal kerja, ada yang kata gaji bawah 3,000, bawah berapa ribu tak perlu kan. Tapi sebenarnya kalau anda starting gaji 1,200 dan anda adalah rakyat Malaysia pun, anda perlu filekan cukai anda. Jangan terlepas kerana makin lama gaji kita akan naik. Jadi kita setiap tahun mungkin akan ada lebihan bayaran cukai yang kita lakukan. Maka adalah penting untuk anda lakukan e-filing pada awal anda bekerja tu. Bukan jangan tunggu sampai gaji 10,000 baru awak rasa okey baru nak ni. Sebenarnya salah. Sebenarnya pada start kerja tu dah boleh buat lakukan e-filing. Cakap pasal paket rakyat ni, ini semalam ada satu berita daripada Menteri Kewangan kedua kita yang mana beliau mengatakan bahawa KWSP dijangka akan umumkan inisiatif akaun ketiga pada bulan April ini, di mana inisiatif akaun fleksibel atau akaun tiga pada April ini akan merangkumi mekanisme serta kelonggaran pengeluaran kepada pencarum. Menteri Kewangan kedua Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata mekanisme mengenai akaun tiga itu akan diperjelaskan kepada pencarum selepas KWSP mengumumkan agihan dividen pada Ahad ini. Dan sebenarnya akaun ketiga ni sebenarnya sudah ramai pencarum-pencarum KWSP minta untuk membuka akaun ketiga, di mana pengeluaran ini lebih fleksibel jikalau ada berlaku kecemasan dan sebagainya. Sebab kita tahu juga dividen KWSP juga mungkin ramai yang nanti-nantikan selain daripada ada tabung yang lain. Jadi ini juga satu berita gembiralah juga kepada mereka yang ingin mencarum lebih di dalam KWSP. Jangan risau, bulan April ini akan dimuktamadkan bagaimana pembukaan akaun ini dan apakah mekanisme pengeluarannya. Dan kita pun mungkin dalam dilema juga sebenarnya di KWSP ini. Dalam satu masa tu saya kira banyak perbahasan perdebatan dilakukan berkaitan dengan pengeluaran KWSP. Ada yang melihat bahawa KWSP ini sebagai duit persaraan kita yang tidak boleh disentuh, tapi dalam masa yang sama juga kita melihat dengan dalam konteks saya kira cabaran ekonomi ketika ini. Mungkin satu masa dahulu, zaman-zaman dulu mungkin orang-orang dulu boleh bertahanlah simpan mereka KWSP mereka sehingga bersara. Tapi untuk cabaran ekonomi ketika ini, ramai yang berpendapat bahawa KWSP ini adalah salah satunya mungkin simpanan mereka yang boleh digunakan kan, sebab memang cabaran untuk menyimpan pada masa ini pun tu pun satu masalah juga kan. Jadi apa pun kita kena lihat juga rintihan rakyat berkaitan dengan hal ini, dan dalam masa yang sama juga apa mungkin kelonggaran-kelonggaran yang boleh diberikan, saya kira, oleh kerajaan untuk menyenangkan hidup rakyat. Mungkin kita tahu SST naik 8%. Itu dah satu perkara yang sudah dimutamatkan. Dimutamatkan tapi juga kita takut akan membebankan. Tapi bagaimana dengan harga-harga barang lain? Mungkin harga kereta dapat diturunkan ke, kan? Mungkin cukai kereta diturunkan dan sebagainya. Perkara begitu yang boleh meringankan sedikit beban rakyat ketika cabaran ekonomi yang sangat-sangat perih. Sekarang ni kalau kita tengok produk yang paling rendah sekarang kan, mungkin Proton, Produk Azia pun 500 ya bulanan ni, itu sebenarnya dah kira tinggi untuk mereka yang baru ingin memulakan pekerjaan. Justru mungkin seperti je kata tadi, kenderaan, ada perkara-perkara lain seperti perumahan, yuran, sewa dan sebagainya mungkin boleh diturunkan. Mungkin ada pinjaman-pinjaman seperti masa belajar dulu juga mungkin boleh untuk diberikan pengecualian ataupun diberikan kelonggaran sedikit untuk menangguhkan seketika sampai satu peringkat gaji yang anda sudah rasa selesa. Baik, itu antara perkara berkenaan dengan duit. Hari ini banyak kita cakap tentang ekonomi. Dan kita tahu juga sejak semalam berlangsungnya Kongres Ekonomi Bumi Putera 2024 yang dianjurkan di PICC Putrajaya bermula semalam hinggalah esok, kemuncaknya esok. Dan antara perkara yang menjadi tumpuan semalam di mana kami di sana juga membawakan liputan secara langsung di mana Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi menekankan bahawa jangan biarkan Alibaba terus untuk manipulasi ekonomi Bumi Putera. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi, kerjasama ekonomi di antara Bumi Putera dan bukan Bumi Putera memang telah wujud sejak zaman dasar ekonomi baru di AB. Namun sebahagian jalinan itu masih boleh dipertikaikan ketulinannya. Pengerusi itu berkata melalui transformasi ekonomi Bumi Putera TEB, aktiviti ekonomi hanya atas nama Bumi Putera sahaja sepatutnya tidak lagi dibenarkan untuk wujud. Beliau lebih cenderung untuk melihat Ali dan Baba yang benar-benar berfungsi melaksanakan aktiviti perniagaan serta Ali dan Baba yang terlibat dengan pengurusan pentadbiran dan pelaksanaan perniagaan. Daripada pembacaan saya, Alibaba ekonomi ini sebenarnya ialah mereka yang bukan Bumi Putera menggunakan nama Bumi Putera untuk melaksanakan perniagaan atas dasarnya, tetapi di bawah peringkat bawahannya, dari sudut polisi, dari sudut pengeluarannya, semua dimonopoli oleh mereka yang bukan Bumi Putera. Justru ada juga kerajaan juga susulan daripada pengumuman Datuk Seri Ahmad Hamidi dalam ucapannya, kerajaan disasar akan membentangkan Akta Anti Alibaba pada akhir 2024. Dan kerangka Akta Anti Alibaba itu menyasarkan akta itu dapat dibentangkan di Dewan Rakyat pada akhir 2024 dan dalam satu jawapan lisan oleh Kementerian Ekonomi yang telah pun dipaparkan di laman sesawan Parlimen, Kementerian berkata proses kajian itu termasuk mendapatkan input daripada pelbagai pihak berkepentingan dan tujuannya bagi mendapatkan perspektif yang jelas mengenai isu berkaitan Alibaba ini berikutan isu berkenaan merentasi pelbagai sektor serta memerlukan tindakan undang-undang yang bersesuaian. Sebenarnya perkara ini bukan perkara baru. Sebenarnya kalau nak cakap pasal perniagaan Alibaba ni memang dah start pada 80-an lagi sebenarnya, kan. Tapi apa pun kita akan lihat bagaimana sebenarnya kerangka Akta Anti Alibaba ini akan dilakukan dan dibentangkan di Parlimen. Semalam juga ada satu berita yang kita kira sangat duka cita untuk kita dengar dalam situasi politik tanah air ini, di mana Sultan Selangor duka cita kenyataan Abdul Hadi. Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj menzahirkan rasa duka cita dengan kenyataan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang bertajuk Ketinggian Islam Wajib Dipertahankan. Kenyataan Abdul Hadi itu dipercayai ditujukan kepada alim ulama, para peguam, hakim, ahli parlimen dan Dewan Undangan Negeri serta raja-raja Melayu. Selangor Royal Office dalam kenyataannya memaklumkan Sultan Syarafuddin menyifatkan Abdul Hadi tidak membaca secara menyeluruh dan mendalam titah ucapan baginda semasa mesyuarat Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam MKI pada 15 Februari lalu. Susulan itu baginda berkenan mengutus sepucuk surat kepada Abdul Hadi menerusi Pesuruhjaya PAS. Dan menurut kenyataan itu, Abdul Hadi secara sinis mengaitkan titah ucapan baginda dengan sikap raja-raja yang perlu berwawasan kepada kehidupan akhirat dan tidak mengejar kepentingan dunia semata-mata. Dianggap tidak bersesuaian serta tidak beradab dari sudut budaya Melayu yang sentiasa menghormati dan memelihara adab ketika menyuarakan pandangan dan nasihat kepada raja-raja Melayu. Kenyataan Abdul Hadi ini bukan sahaja mengelirukan, malah boleh membawa kegelisahan yang akhirnya boleh menjurus kepada perpecahan, kepada perpaduan umat Islam khususnya dalam kalangan orang Melayu. Sekiranya Abdul Hadi perlu lebih berhati-hati sebelum membuat sebarang kenyataan dengan meneliti dan memperhalusi titah ucapan baginda. Beliau akan dapat memahami maksud sebenar. Dan untuk maklumat anda, Abdul Hadi Awang mengeluarkan kenyataan itu di sebuah portal pembangkang pada sekitar 20 Februari itu, dan kita juga melihat bagaimana rata-rata memberi komen bahawa mengapa pada waktu ini Presiden PAS ini mempertikaikan kedudukan Perlembagaan Persekutuan sebagai undang-undang utama negara, sedangkan agama Islam telah pun ditetapkan sebagai agama persekutuan semenjak perlembagaan telah pun digubal pada tahun 1957 lagi. Maka saya kira dengan rasa duka cita yang dititah ataupun diluahkan oleh Sultan Selangor ini, dalam masa yang sama kita melihat bagaimana Sultan Selangor juga menasihatkan supaya lebih berhati-hati lah kepada pemimpin, terutamanya Abdul Hadi Awang, dalam kenyataan Sultan Selangor itu di masa hadapan agar tidak mengulangi perbuatan menghina Raja-Raja Melayu melalui kenyataan yang boleh memecah belahkan umat Islam di negara ini. Apapun kita nak katakan kepada anda di luar sana bahawa negara kita ni memang berteraskan dengan sistem monarki beraja ini sejak pada dahulu. Kalau tak ada raja-raja Melayu ini, tak adalah negara kita Malaysia yang berdaulat. Baik, banyak sebenarnya anda boleh baca artikel yang kami bawakan untuk blog pertama ini, tapi kita perlu berhenti rehat seketika, kembali selepas ini. Baik, kembali lagi dalam Awani Pagi bersama saya Azib Zikry dan Geegee Ahmad. Geegee, tadi banyak kita sudah bincangkan tentang sudut ekonomi, tentang berita-berita yang menarik di astrawani.com, dan seperti semalam juga Geegee, semasa kita bergandingan kita ada banyak berborak mengenai isu-isu teknologi. Dan hari ini kami ingin bawakan kepada anda juga isu teknologi di mana Apple dijangkakan akan memperkenalkan fungsi baharu dalam artificial intelligence atau kecerdasan buatan tahun ini. Ini menurut Tim Cook, di mana kita tahu ya Apple setiap tahun akan mengeluarkan perkara-perkara baru, features yang baru dalam iOS mereka, dan tahun ini jangka akan membuatkan perubahan besar pada sistem operasinya. Dalam pertemuan dengan pemegang saham semalam, Tim Cook mengatakan Apple akan membuat penemuan baru dalam AI tahun ini. Apa yang dimaksudkan dengan penemuan baru itu masih lagi menjadi tanda tanya, cuma beliau percaya ia akan membuka peluang transformasi buat pengguna Apple. Pada ketika ini, AI ialah teknologi yang paling hangat dengan Google, Meta dan Microsoft. Kesemuanya sudah memberi tumpuan kepadanya berbanding teknologi lain. Sebab kita tahu Microsoft ada juga generatifnya sendiri, Microsoft ada Bing, Google dan sebagainya. Kita ada juga saingan daripada OpenAI, ChatGPT. Sekarang ni ChatGPT pun ada visual punya. Tekan saja promptnya, keluarlah visual secara video. Justru saya pasti Apple sebagai gegasi teknologi ini tidak mahu ketinggalan dalam membuka tirai AI di dalam iOS-nya. Ya, tapi Azib, sebenarnya Apple dah ketinggalan tau. Kenapa Apple membuat kenyataan begini tapi tak ada lagi produknya? Dia kata ada penemuan baru tapi tak reveal apakah penemuan itu. Tapi kan? Itu memang signature Apple, sebab saya tak tahu dia akan membuat surprise. Sewaktu tapi Samsung dah ada, dah ciri-ciri AI, Android dah keluar ciri-ciri AI. Apple masih belum ada lagi, walaupun dah ada iPhone 15 Pro Max Titanium. Masih belum ada ciri-ciri AI. So saya nampak Apple sedikit ketinggalan. Tapi daripada dulu sebenarnya Apple ketinggalan. Itu mungkin peminat tegak Apple akan marah kepada saya. Tapi kalau dulu lagi kita tengok bagaimana teknologi-teknologi seperti paling mudahlah penggunaan USB-C di charging port tu sudah bertahun-tahun lamanya dikuasai oleh Android. Tetapi baru saja iPhone 15 betul, sebab USB-C. Saya menggunakan berpengalaman menggunakan kedua-dua telefon, Android dan juga Apple, maka saya boleh cakapkan di sini bahawa Apple sedikit ketinggalan lah. Ini pun baru buat pengumuman penemuan baru tapi kita tak tahu apa kan. Tapi nanti kita sama-sama nantikan. Kita tahu yang iOS macam iOS 7, iOS 12, dia ada banyak perubahan yang baru mungkin dari sudut luarannya. Dan ni iOS 18 ni sebab kita tahu beberapa iOS kebelakangan ini macam sama je, tak ada perubahan yang tak banyak ada. Bukan? Tak ada banyak pun. iPhone 15 dengan iPhone 14 sama. Tapi kita harga je ni. Okey. Harga je makin mahal ni macam rantai. Kan? Tapi memang banyak penganalisis teknologi yang mengatakan bahawa memang iOS 18 ni, iOS 18 ini akan membuat banyak penemuan dan juga baru. Jadi anak kita kena sama-sama nantikanlah sebagai pengguna Apple. So kesimpulan saya ialah pengguna Android lebih ke hadapan daripada pengguna Apple, sebab saya tengok rakan-rakan yang menggunakan Samsung, mereka dah bayar barang perkhidmatan mereka menggunakan jam dulu sebelum barulah Apple ikut, kan. Okey, apa pun kita nak cakap lagi satu pengumuman ini berkaitan dengan aplikasi yang paling terkenal di dunia iaitu WhatsApp. Kini memperkenalkan sokongan carian mesej mengikut tarikh. Menarik sangat ini kerana WhatsApp mengumumkan pengenalan sokongan carian mesej pada aplikasi pemesejan berkenaan mengikut tarikh, dan langkah ini membolehkan pengguna memilih sebarang perbualan dan seterusnya melihat mesej pada sesuatu tarikh dengan lebih mudah. Dan untuk mengaksesnya, pilih sebarang perbualan di WhatsApp, seterusnya tekan pada nama, pilih ikon carian dan seterusnya pilih tarikh nama yang anda ingin melihat sesuatu mesej. Ini sangat bagus sekali sebab saya kira aplikasi WhatsApp ini memang telah pun digunakan secara meluas, apatah lagi ia juga digunakan di sistem perundangan di dalam mahkamah sebagai bukti dan sebagainya. Penting untuk kadang-kadang tu WhatsApp itu yang digunakan sebagai bukti diletakkan tarikh. Tarikh itu penting tau. Macam wanita dia banyak mementingkan tarikh. Ini bukannya bersikap bukan saya cakap pasal wanita, tapi saya cakap untuk institusi perundangan juga menggunakan WhatsApp untuk sebagai bukti. Jadi penting. Saya kira memperkenalkan sokongan carian mesej mengikut tarikh ini adalah sangat tepatlah. Contohnya macam WhatsApp pun sekarang banyak digunakan untuk tujuan kerja. Kalau anda nak cari file dokumen digunakan contoh awak nak cari dokumen pada 2 tahun lepas, anda tidak perlu scroll sampai ke atas ataupun kadang-kadang tak sync lagi mesejnya pun. Jadi sekarang anda gunakan mesej. Tak apa, kalau dalam perhubungan tu itulah cara untuk anda menggali segalanya. Awak cakap itu pada tarikh bila, awak memungkiri janji pada tarikh bila, semuanya anda sudah tahu sekarang ini. Ya, sabar. Okey, anda boleh baca sebenarnya semua artikel yang kami bawakan, tapi kita nak bawakan, kita nak pergi ke segmen Jiwa SME. Baik, perkara berkaitan keselamatan menjadi keutamaan dalam masyarakat, khususnya keluarga. Rumah yang dilengkapi kemudahan dan keselamatan juga menjadi impian setiap pemilik rumah. Justru itu, syarikat pembuat pintu pagar Innogates yang bertapak di Taman Seri Pulai Perdana di Johor Bahru sentiasa membuat pembaharuan dalam setiap produknya. Anda boleh lihat artikel ataupun laporan yang kami sediakan untuk Jiwa SME. Dengan itu, sekian saja Awani Pagi. Saya Geegee Ahmad. Dan saya Azib Zikri. Saya Abdul Hadi dan kita jumpa lagi. Bye. Pengarah urusan Innogates Trading and Services Low Meiki berkata, produk yang diperbuat sepenuhnya daripada aluminium ini mula mendapat tempat dalam kalangan masyarakat. Katanya dengan bahan yang lebih ringan, tahan karat serta reka bentuk pagar yang unik dengan penggunaan tanpa rel roda juga menjadi tarikan. Low Meiki yang lebih mesra dengan panggilan Maggie mula menceburi perusahaan ini sejak 2 tahun lalu. Wanita berusia 36 tahun itu berkata kolaborasi bersama kilang di Melaka sentiasa mendorongnya untuk mencari inovasi baru dalam penggunaan pagar rumah. Hasil terbaru, ciptaan pagar kawalan jauh dengan menggunakan tenaga elektrik sehingga tidak memerlukan tapak getah di tengah-tengah bagi memberhentikan pergerakan pagar. Ia menggunakan sepenuhnya teknologi invisible stopper yang lebih selamat dan kemas. Kami ialah fully aluminium trackless folding gate, tak ada roda. Kedua, privacy konsep, takkan tengok dalam dan even dia punya tengah pun tak boleh tengok dalam. Ketiga, kami punya curve, kami itu frame buat curve macam 3D lah, takkan boring. Keempat ialah kami punya dalam punya motor. Motor ada 48 jam backup bateri dan panic alarm. Dan itu trackless system dan bearing, hinges, tiang semua memainkan peranan yang sangat penting. Latest dan last punya teknologi ialah unique teknologi lah, invisible stopper. Di market juga akan tengok itu rubber stopper on floor, tetapi kami punya tak ada. Kami From 2019 kami sudah research ini invisible stopper lah in the market. Walaupun baru setahun jagung dalam industri ini, Maggie mengakui peranan media sosial sangat penting dalam memperkukuhkan jenama syarikatnya. Malah katanya sepanjang tempoh perniagaan, dia mendapat pelanggan hanya dengan periklanan secara atas talian. Selepas memberi mutu perkhidmatan yang terbaik, katanya pelanggan akan turut bertambah dengan promosi mulut ke mulut. From media sosial, Facebook dan Instagram, saya ada advertiser tolong saya advertise lah. Semua saya punya customer dari mostly lah from iklan dan sekarang ialah customer intro customer lah. Media sosial sangat membantu saya lah. So saya punya customer pun a lot from iklan. Maggie berhasrat mahu mengembangkan produknya bergerak ke hadapan. Bukan hanya sekadar pembuatan pagar rumah tetapi fokus kepada pintu keselamatan dengan ciri yang lebih inovatif untuk turut tersedia dalam perkhidmatannya. Bagi perancangan 3 tahun pula untuk memenuhi kehendak pasaran, pihaknya bercadang untuk membuka showroom Innogates di Melaka dan Muar.